Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu Dan selamat berhujung minggu lah saya ucapkan nih Kepada kawan-kawan yang subscribe Saya punya YouTube yang tak seberapa nih Jadi ini de blit, bukan WTI ya, geng, ini getah geng. Sebab ini ramai yang tanya aja nih pasal getah nih. Nah, dia P nih geng, getah nih. Dia hari Sabtu, hari Minggu pun dia jalan. Isnin, sudah all time open geng. Nah, jadi kalau kau pandai dalam pembelajaran yang saya ajar. Sebetulnya senang saja kau mau. Sabtu minggu pun ada. Ah, dia bukan macam BTC king. BTC dia macam ni saja. Candle dia jalan-jalan kecil. Satu dua satu dua satu dua. Ah, tapi kalau ni tidak. Dia bagi terus. Ah, macam sekarang lah. Ah, dia bagi terus king. Ah, terutamanya dia macam sekarang kan. Hari Jumaat Sabtu ah, dia bagi arah lagi terus. Ah, kurang lebih macam tu lah. Jadi memang syok lah untuk potret berbanding dengan apa berbanding dengan BTC ya memang syok lah kayaknya. Nah, kalau BTC ini ya, macam nih sekarang nah, macam tuh BTC macam nih. Nah, BTC jadi macam nih nah, kayaknya. tapi apa yang kita Macam yang saya buat tadi pagi itu menyatakan dia masih di negatif, nah, dia turun lagi. Nah ini MTt lah. Ah, jadi kalau dibandingkan dengan WTI, ah, dia memang tinggal lagi. WTI pula, ini apa getah? Nah, macam tu. Dia memang tertinggal lah pergerakan dia, geng. Saya so, lah. Kalau macam kau ikut dalam getah ni, memang dia syok. Sebab dia ada pergerakan. Nah, macam tu. Dia ada pergerakan, geng. Dia ada, dia ada bank order pun hari Sabtu Ahad, dia masih lagi turun lah. Nah, macam tu. Kita tahu lah kalau macam dia ada bank order getah punya apa Bank sendiri, kita tidak tahu geng Main-main <laughs> saja geng ah tapi itulah, benda ni sebetulnya benda bergerakan So kita boleh kejar lah, macam tu Ah ni aku ambil yang hari Semalam punya geng, semalam aku ambil Pop, siapa entry geng Terus jatuh Uh, tapi hari pagi ni aku tidak ikut. Sebab aku tahu dia masih lagi mau turun. So aku tidak ambil lah macam tu. Simple saja geng. dalam trade ni. Kalau kau tahu arah dia, tidak masalah pun. Kalau kau tahu persen dia, maksudnya persen positif, persen negatif dia, tidak masalah pun. Uh, kurang lebih macam tu lagi keadaan dia. Uh, macam tu. Ini kau kejar BTC betul-betul. BTC lah kau mau main. Oh, sebab dia hari Sabtu, hari Minggu dia memang buka. Oh, macam tu Pikiran kau macam tu lah geng kan. Tapi kalau macam kami yang lama sudah kami tidak akan ikut BTC. Sebab so, pergerakan dia hari Sabtu, hari Minggu ni kan. Macam ciput geng. Ciput betul. Sebab so, bagus sambil yang ada pergerakan besar sikit kan. Adalah pips-pips untuk kita macam tu. Ha, uh, macam tu. Contoh macam ni lah. Ikut getah. Getah ni dia banyak pilihan geng Ha? Ada 20. Ada apa semua. Banyak pilihan di sana. Uh, tapi kalau broker dia geng. Dia sediakan khas untuk indeks ni. Dia khas getah dia semua ada. Uh, dan yang lain lah. Ada yang trend dia turun. Ada yang trend dia naik. Ada yang laju. Ada yang slow. Ada yang macam siput. Ah, macam train X kan ah, tapi ni kalau yang kamu sudah ada ke dalam broker ni lah ah, kalau kamu ada sudah masuk ke dalam broker itu dia akan ada bagilah satu macam-macam lah train X flip ah, dia macam-macam dia punya apa juga di sana di dalam ah, yang sekarang aku ikut ni kan dia FX vol 99 ah, ini yang saya ikut sekarang lah Nah, kurang lebih macam itu, geng. Akhirnya kira kau tidaklah sing betul. Mau tunggu sedue, mau tunggu apa? Nah, tidak, dia tidak geng. Dia jalan saja macam biasa saja. Nah, macam tu. Nah, jadi dia tidak macam gol, ada yang macam gol, ada yang macam BTC, sama lah. Dia orang punya apa juga? Dia punya Karakter tu sama sebetulnya tapi dia lebih kepada direction-direction lah. Ah, kalau kau ke the WTI lagi, eh bukan getah yang getah ah, macam tu. Ah, itulah apa sebab kalau hari Sabtu, hari Minggu, aku akan cari setup-setup di getah ni lah. aku belakangkan BTC itu sebab BTC ini kalau dia naik dia memang naik kalau dia turun memang dia turun so benda-benda yang di sana di macam BTC kripto apa semua aku swing saja selalu aku tunggu dulu ada volume baru aku akan cari setup nah macam gold tu kan aku swing swing saja so kalau tempat untuk aku cari-cari makan sedikit aku cari di ketalah. sebab kita satu hari dia pun puas tinggi. satu hari dia pun boleh hati tilah. di mana benda ni kalau kita tarik-tarik persen dia macam mana? Tengok dulu. Tengok persen ni macam mana geng? Kalau kita tengok persen ni geng, oh, dia sudah lebih lagi daripada 100%. Oh belum belum, belum sampai lagi. Kalau dia sampai ya, memang sedap lah, dan nah, kita dapat lagi. So kalau macam ni ya dia turun tadi, and then dia sudah turun ke 100 kita boleh tarik lagi. Kita punya persen, dia ya, belum sampai lagi 100. Nah, tapi apa yang saya nampak nih, sebetul dia dia mau ke 50, 50 pun sudah dia tolak. So tujuan dia adalah 100 lah. Dia akan habiskan, mungkin akan menghabiskan 100 ni. Sebab trend dia pun masih S. Semua di kawasan negatif. Macam tu je geng. Kita, prediction kita dalam dalam mencari apa ni. macam ni saja, sebetulnya. Nah, sebetulnya dia sama saja macam fibo biasa. Saya bagi tahu, macam tu. Cuma saya gunakan satu psikologi menggunakan persen lah. Macam tu, dia ada positif dan negatif. Saya buat macam tu supaya benda ni kamu boleh kuasai lebih senang daripada kamu guna fibo yang biasalah. Macam tu, jadi saya buat macam tu supaya orang lebih senang lah. Macam tu, macam tu, jadi pembelajaran dia memang ada. Ah, tapi kamu kena carilah di TikTok, aku ah, kamu DM, aku in, mungkin aku akan bagi lah cara setupnya. Apa semua memang ada tuh? Saya bagi cara gunanya, jadi bila kau belajar benda ini, kau lebih berani membuat keputusan dalam trading harian kau. saya ajar kamu sekarang ni. Saya guna satu psikologi saya sebetulnya geng. Kalau kira betul-betul setup dia pun macam setup budak-budak saja tu. <gada> Tapi kita guna psikologi. Di mana kita guna psikologi persen untuk membuat keputusan dalam untuk mencari arah kita untuk masuk. Untuk TV, untuk masuk uh, dalam market yang berjalan tu uh, macam tu, ada uh, lebih kurang macam tu lah. Uh, macam tu sebetulnya tidak juga mau tunjuk hebat geng dalam trade ni. Tapi kalau kita ada strategi dan cara psikologi kita uh, dalam trade, sebetulnya kita senang saja masuk ke dalam market ni macam tu dengan kiraan yang kita buat kita nampak benda ni dia masih negatif kita cari S kalau dia ke arah positif kita akan cari B saja nah, konsep dia macam tu saja geng nah, jadi benda ni mudah dipahami kalau orang yang belajar nah, macam tu bukan kau mau tengok pitten-pitten ni lagi tidak geng saya tidak macam tu Sebab benda tu, apa yang kamu belajar tu? Bila kamu sampai di peringkat yang lebih tinggi, kamu akan boleh dapat tahu macam mana pattern tu boleh jadi. Uh, ingkaf ni, apa tujuannya kalau dah jadi? Uh, ingkaf ni sebetulnya, saya bagi tahu, ingkaf ni adalah volume. Uh, macam ni, dia buat volume, ini dia naik, sama aras dia dengan volume yang berlaku ni. 50%. Ah macam tu. Bila di sini dia buat volume lagi. dia turun lagi sama rata dengan apa yang dia buat volume ni. Nah, ni kalau ingof ingaf lah. Nah, sekarang ni sama juga cerita dia nah, geng. dia ada buat ingaf and then apa dia buat? Nah, dia jadi Satu, dia punya sokongan untuk lagi ke bawah lah. Nah, macam tu, kalau kamu tahu arah, tengok arah, kamu tahu lah apa yang terjadi. Selepas inggap ni, apa aku perlu buat? Aku es lah. Aku es saja. Pep, nah, jatuh. Nah, macam tu, ini kalau inggap ing, cara dia, kamu kena ada ingap dulu, baru kau ada setup. Nah, macam tu. Jadi konsep-konsep dia dalam teknik ni sebetulnya ini dijadikan sebagai petanda ingkaf ni. Tapi bila kita pasang volume, kita akan nampak lah masa tu apa volume buat. Dia tinggi ke atau macam mana? Nah, kalau dia tinggi masa tu, volume tu ah. jadi dia akan jadi S lah. Nah, lagipun, masa ni dia ada buat satu volume. Tapi volume dia ni tidak sekuat volume s yang dia buat ni. Jadi puncak dia dia akan s lah. Macam tu. Dia begitu geng cara dia sebetulnya. Ini kalau kita main candle lah. Kalau main candle macam ni. Tapi kalau kita tahu benda ni saja. Ada ingaf kobe. Maksud dia kau tidak akan tahu lah. Cuma kalau orang yang tahu. Ingaf ni. Yang sudah pakar dalam ingaf dia akan ambil harga penuh ni. nah kalau macam aku lah, aku punya style aku ambil harga penuh ni. And then aku akan cari dia punya TP sinilah, dia harga penuh ni juga. Nampak. nah ni inggap geng. inggap dia konsep dia macam tu. Benda yang dia naik ni dia akan ambil 50% dulu. And then dia akan beli TP di sinilah. Nah, tapi kalau kau yang berani punya, kau ambil di atas dia. Kita dapat tipi dia di atas. Ha, macam tu, ini ingaf, ingaf konsep dia macam ni. Selepas ada ingaf, baru kau akan ada satu setap. Ha, kalau ingaf B dia buat, kau akan B ha, dengan harga tinggi yang sama satu batang candle ni, kau boleh tarik ke atas. Di sana tipi kau. Ah, ha, ini konsep dia ingaf macam tu. konsep dia macam tu tu inggef. Yang saya tahulah. yang saya belajar dulu. dia memang macam tu keadaan dia sama juga macam ni geng. Aku ada ingat. Aku punya apa? panjang ingat aku macam ni. Jadi bila aku ambil nanti dia sudah turun, aku boleh ambil macam ni. Aku sudah dapat tipi aku. Nampak tak? Ah, dia jauh lagi kan? Oh, jalan lagi jauh. Ah, macam tu. Jadi kena lagi kau di sini SL kau kena lah. Kalau kau ambil di sini terus. Ah, inilah perangkap dalam market sebetulnya. Sebab kau tidak tahu persen. <laughs> macam tu geng. So kalau di sini pun dia tidak ambil 50% geng. Dia terus dia jatuh. Boom. Oh. Ah, macam tu. Tapi kalau kau tahu dalam persen, benda ni kau senang pun kira. Nah, jadi berlakulah kesilapan di sana. Walaupun ada inggaf, tapi kau kena B. Nah, kelemahan dia itulah, geng. Nah, tidak semestinya tepat. Apa yang kau ukur menggunakan uh, dia punya kepanjangan berapa pips ni. Memang dia akan jatuh di tempat yang apa. Tapi untuk entry... Ah uh, itulah kau kena filter-filter lagi. Uh, macam tu. Jadi kau mesti ada petunjuk arah kau apa yang berlaku sebenarnya. Uh, macam tu geng. Uh, ini ni kita cerita-cerita borak kosong lah. Uh, macam tu. Ini kalau ingaf lagi. Ingaf macam tu lah konsep dia. Kalau kau mau guna ingaf. Dan kalau kau mau mengenali apa itu ingaf. Ha, uh, betul ke tidak? So di sini adalah ingaf fill. Nah, memang kena set up macam tu geng, ingaf fill. Sebab dia ingaf yang tidak menjadi geng. dia buat ada ingaf B tapi last last dia turun. So di sini ada aku buatlah ah, macam ni. So di sini kalau dia turun, kau boleh ambil TP dia di sini pun. Sebetul so, dia dia bagi harga yang sama saja. Ini ah, konsep kalau inggap lah. Ah, tapi benda ni sebetulnya kau beli filter. Masa dia naik ni, apa yang jadi? Kalau dia tidak menembus sini, ah, dia buat shadow sini, bermakna dia tolak. Ah, merah kan, ah, dia naik lagi balik. Kau S lah. S, TP kau di mana? Sini. Sini geng, TP kau. Ah, macam tu. Dia macam tu lah. Kalau kau kejar betul lah. Kalau inggap ni. Ah, dia akan jadi macam tu. Ha, so, geng benda-benda macam ni saya ada belajar juga dulu. Dulu lah sebelum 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 ni saya pun guna benda-benda macam ni juga geng. Tapi saya kaji. Ha, saya buat kerjaan apa dia punya performance ha, bagus ke tidak? Dan apa SOP yang kau perlu ada? Di mana kau entry? Di mana kau TP. Ah ha, tu macam tu geng. Macam tu akan jadi. <laughs> macam tu geng. Macam tu akan jadilah. contohnya contoh dia macam tu. Nah, kau akan dapat macam tu lah. Setup-setup tu kau akan jadi macam tu. Ini kalau kita kejar satu-satu kita lah. Bila dia ada inggaf. Dia berjaya. Uh, dia akan tipi. Sama saja itu harga tu. Dengan inggaf yang dia buat. Ah, uh, tu konsep dia macam tu geng. Benda ni, kalau kamu pandai belajar lah, kalau inggap, tapi inggap saya tidak ajar geng. Sebab inggap ni kan, orang sekarang, jenis sekarang, dia tidak mau tunggu geng. Nah, maksudnya nih ni, inggap, inggap, inggap ni yang terjadi ni, kau kena baca dulu. Kalau kau tinggal bas, kau kena baca dulu. Oh, oh dia sudah pernah naik, dia sudah pernah turun uh, sedemikian harga, And then dia sudah turun Nah, dia meneruskan penurunan. Oke, okay, aku turut S, turut serta S. Macam tu. Kurang lebih macam tu lah. Dia akan bagi. Itulah apa yang saya cakap tu. Dia akan bagi benda yang sama saja. Seperti mana besar engkau yang jadi tu. Macam tu lah juga dia akan bagi. Untuk kotipi. Nah, macam tu. Jadi macam tu lah geng. Nah, ini kita sekadar cerita cerita lah. Siapa pada yang tanya pasal ni? Ada yang tanya saya pasal ni getah lah. Macam mana di mana kami trade? Kenapa di orang tiada? Kenapa di orang punya broker tidak ada benda ni? Ah ni sebetulnya dia indeks lagi. Kalau kita guna ni apa? Getah ni. Nah, jadi kalau yang broker broker tempatan yang di sini sekarang. Ada juga yang bagi yang macam ni tapi dia di sentek account lah, nah, sentek account kau buat dia akan keluar semua yang getah lah, tiada yang gol dia tiada apa semua tiada. tapi kalau kau mau juga kau buat lagi account dia yang lain nah, standard ke macam tuh, nah, baru kau boleh main gol sana semua. Nah, tapi yang kalau sintik dia khas untuk indeks saja nah, macam lah sekarang nah, dia punya spread pun Oke okay juga nih saya tengok. Tidaklah setebal BTC ataupun Ethereum. Jadi kau ada kesempatan di sana untuk carilah sikit-sikit kan. Nah, macam itu, geng nah, Seperti mana biasa cakap Dalam bidang trade nih kita kena awal bangun geng. Bukan kau mau tengah hari baru mau bangun. Tidak. Nah, kecuali kau pandai dua apa? Uh, kau pandai sudah trade dua ship uh, boleh ya, ada cerita lah uh, dua ship ni cerita daging geng uh, kau kena tahulah kalau kau pandai guna persen tu kau akan dapat kiralah ship dia macam mana malam dia ke mana pagi dia ke mana uh, macam tu macam tu kurang lebih macam tu lah uh, jadi sampai di sini dulu Ha, ini yang bagi yang tanya lah yang pasal ni getah ni. Ha, nanti saya akan ada buat lah dia punya link untuk ke tempat untuk kita main getah ni. Ha, macam tu geng. Saya akan bagi link lah. Ha, daftar di sana. Semua kita boleh tahu lah macam mana dia punya apa. Jadi, kamu pun bolehlah hari Sabtu, ke hari Minggu, kah hari hari lain, ke nampak setup bagus di sini. Kamu berikut, nah, macam tu, lebih kurang macam tu geng. Sebab ramai yang tanya tuh pasal apa nih, kita treat getah pula. Sebab kebanyakan orang kan main goal, nah, tapi kami tidak main goal geng. Kami ada community gamelah yang lebih getah nih. Kami pelayar getah, geng. Sudah boring jadi pelombong. Kita melombong-melombong pun kalau jalan dia tidak tentu. Sama juga bikin case tracking. Bagus kita cari yang ada arah. Macam tu. Jadi selamat berujung minggu. Selamat berujung minggu. semoga apa yang saya bagi pasal persen tu kan nah, ada yang saya bagilah ada yang saya bagi link pasal persen tuh nah, kamu belajar saja geng kamu buat itu rutin dalam kamu punya harian trading kamu belajarlah sikit-sikit macam nah, mana persen nih berfungsi dalam pergerakan market hmm, Gitu, geng. Yang penting kau tengok arah dulu. And then persen pergerakan dulu. Setiap pergerakan tu, Berapa? Perubahan-perubahan dia. Dia di keadaan positif ke? Keadaan negatif ke? Ah, macam tu. ini ah, yang ada dapat link lah. Yang saya ada bagi. Ah, macam tu, geng. Ah, jadi, bila kamu tahu sudah benda tu. Ah, maksudnya, senang lah, geng. Senang kamu dalam dunia trading ni. Assalamualaikum. Jadi sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga hari minggu kamu berjalan dengan lancar lah. Nah, jadi sampai di sini dulu. Rajin-rajin untuk belajar, untuk mencari kemudahan dan keberanian kamu dalam dunia trading. Geng. Assalamualaikum.